Tapi kalau ada dua orang bertanding, seorang yang layak jadi imam, seorang lagi tokek air ketum. Tokek air ketum kaki itu 6 ekor. air ketum Maka itu yang wajib orang memabukkan ya. kampung semua memberi undi kepada naiknya orang yang berkelayakan saja. Kalau semua tak mengundi, naik yang tokek ketum kaki mabuk ni jadi imam, semua orang kampung berdosa. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar teman-teman yang sedang menonton saya? Ya, yang sedang duduk ataupun yang lagi tidur-tiduran ataupun yang lagi santai ataupun yang lagi ngerokok ngopi ya. Semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat dan semoga harapan-harapan hidupnya segera tercapai dan semua pekerjaannya diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan setengah wajib ya teman-teman bagi saya, karena berhubung channel ini sudah bertambah 1000 subscriber sesuai dengan janji saya. Apabila channel ini bertambah 1000 subscriber, maka saya akan kirimkan Fatihah kepada semua almarhumin almarhumat dari keluarga yang mensubscribe channel ini yang sudah meninggal. Saya doakan semoga semua amal baiknya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan diampuni segala dosanya dan bisa masuk surga, bisa berkumpul dengan Rasulullah di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Itulah tadi sebagai bentuk terima kasih saya kepada semua teman-teman yang sudah mensubscribe channel ini ataupun yang mendukung channel ini ataupun yang sering yang aktif mengikuti program Ngaji Bareng ini. Saya akan usahakan ya teman-teman, setiap bertambah 1000 subscriber saya akan kirimkan Fatihah kepada almarhumin almarhumat yang mensubscribe channel ini ataupun yang sering aktif ataupun yang sering ngaji bareng bersama saya. Saya akan kirimkan Fatihah kepada semua almarhumin dari keluarga teman-teman semua. Oke, biar tidak panjang lebar ya, kita akan ngaji kepada Ustadz Adhar Idrus. Di sini sudah videonya saya siapkan. Tinggal kita juga persiapkan diri dengan cara buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Dan sunat dimandikan keduanya, mempelai dan memakai bau-bauan. Oh ini Mandi pengantin baru ya. Maksudnya bila kita nak berjumpa dengan isteri kita, kita mandilah. Isteri kita pula tunggu kita mandi dah. Faham? Maknanya biar bersih dan memakai bau-bauan. Kenapa? Nabi suka kepada bau-bauan dan malaikat suka bauan. Tengok pada kita pelik dah orang Islam yang tak suka minyak wangi. Orang Rawi dia minyak atas. Tak main bau. Tak beri. Nabi kata kalau orang Allah minyak wangi jangan tolak. Makruh kita tolak. Tapi setengah kita tak main minyak wangi. Macam apa bang minyak wangi? Tak berakhir minyak wangi. Tapi kalau jirit tahi nyium. Jirit tahi. Tu pelik. Tahi. Minyak wangi tak mau. Orang nak minyak wangi. Tak mau. Dia jogging patah jirit tahi orang. Nyium. Oh tahi. Kenyek apa benda ni pijak, celah lembek, ngak pijak, nyium. Bodoh tu. Oh minyak wangi tak apa. Ni masalah mentality. Mentality. Salah dak apa comel.
tentang bab pernikahan ya. Kerana disuruh Nabi kita Muhammad SAW dengan mandi dan berwangi-wangian. Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pada firman Allah Taala walahunna mithlul ladzi alaihinna, artinya dan bagi mereka itu bahwasanya aku kasih akan berpakaian dan berbauan bagi istriku seperti istriku berhias dan berbauan bagiku. Maksudnya suami kena suka isteri sebagaimana suami suka isterinya bersih dan wangi, begitu juga suami itu kena bersih dan wangi. Betul. Faham? Tapi kita silap malah pengantin je wangi. Lagi. Dah lama dah nikah dah cara mana dah. Tengok malah pengantin kita masuk dalam bilik bini kita. Wah, harum ya. Cadar ni timbang air, hujung cadar. Lagi, sama molek. Batang pipih buh tengah, batang golek buh tepi ujang molek. Nah, tak ada pasir sutir tak kata. Tapi kalau anak tenang dah, benda tak kata. Tok laki buh tak belakang, aduh, tengok pelayar tak kata. Ini bahasa Terengganu ya, saya banyak enggak ngerti ini. Tok laki nak tidur tengah hari tengok batak dok. Batak tak zing. Anak main comeng ni. Kain kalau masuk mula batak. Nak idak egar dah laki dia nak tidur nak apa idak egar dah. Apa? Pasal dia kira baru nikah saja cakna. Nak? Cakna. Dan dia buat lipat baju suami panggil tak pergi dah. Suami wih ketung seni selema mek weh mok enggak dak masuk. Wah, Dia buat ini lipat baju gitu. parah ini bahasa Terengganu enggak ngerti sama Dalam sekali. anak dulu kabo mok ayuh panggil dalam bilik tu. Nok dia orang datang tu. Nah, Ini apa maksudnya sih ya? nah, malam nikah abang nak makan lauk, nak buat air gitu bini comel. Tapi dah Perhatian nikah ya. menang tahu dah. Nak makan nasi ke dok Nak minum air ke dok? Dia panggil anjing laki dia. Dok kan anjing. Iya iya dak. Nak minum air ke dok? Nak minum air ke anjing? Tu laki dia dengar Allah. Kasar. Dak. Tengok. Gedok. Ni Mau tengok main- tua-tua. Mau 65 mau tahun. minum air enggak gitu ya. Air Duk gedok. panggil cucu tidur tak katil. Dok ki bebehnya cucu. Lagi. Nak tidur tak katil dia cucu dia dua orang. Cucu lalu ke tok ki khapok bisu tetap balik. Balik tidur momok. Pasal apa? Pasal dikira tok ki tak embuh dah ke dia. Masuk umur 75, tok tidur atas rumah, tok ki tidur bawah. Bawah rumah, kan bawah katil. Kerana apa? Kerana kita makin lama makin tidak cara dah. Tapi kalau boleh, biarlah setiap malam seperti malam pengantin. Pengantin. Ini yang sulit ya. Kerana firman Allah Ta'ala inilah dan sunat terkala ia jima' membaca keduanya suami isteri akan doa ini sebelum jima'. Bismillah, Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Artinya, hei Tuhanku, jauhkan olehmu akan kedua kami akan syaitan dan jauhkan oleh kamu akan syaitan barang yang engkau beri rezeki akan kedua kami, yakni anak. Sebut dalam hadis, orang yang mengamalkan bacaan ini, doa ini sebelum jima', insya-Allah dipeliharalah anaknya daripada gangguan syaitan. Dan sunat bersungguh-sungguh menghadirkan doa ini tatkala inzal mani dengan benar-benar hatinya pada sungguhnya, maka bahasa demikian itu memberi bekas yang nyata pada baik anak dan lainnya daripada sifat yang kepujian. Maksudnya ketika inzal, ketika klimaks, hendaklah diingat dalam hatinya, semoga Allah kurniakan anak yang soleh. Dan tiada makruh jima' menghadap kiblat. Menghadap kiblat jima'. Dan jikalau di padang sekalipun, di jima' tengah padang bola. Dan makruh berkata-kata pada pertengahan jima'. Tengah jima' tu tanya, "Jamu nak pakah benda kat gini?" Faham? Ini memang orang politik Orang politik jangan main je. Hari-hari dah dapat lain nak cakap. Politik semua. Politik, Pagi ya. petang jam malam. Tengah jima' tanya ni. Nak.
Parah politikusnya itu kalau ngaji mak sunat bila masih tetap terdahulu politik ya. bila laki-laki bawa menanti, ia artinya jangan dicabutnya akan zakar itu pada para perempuan melainkan tatkala sudah izdahnya isteri. Biarlah sama-sama mendapat kepuasan. Tak usah panjang-panjang nampak ni. Dan sunat baru dipilih pada jimat itu waktu yang baik seperti waktu sahur kerana mengikut Nabi SAW, dan hikmahnya ketiadaan kenyang dan lapar ketika itu kerana jimat di dalamnya kenyang atau dalam lapar memberi mudarat pada anggota pada baliknya, dan jimat yang memberi syifa pada anggota berkata setengah tabik banyak jimat dengan sebab kedatangan syahwah daripada dirinya dan bukan sebab berfikir. Maksudnya kata jimat yang baik itu adalah dalam rangsangan syahwah, bukan disengaja-sengajakan atau dipaksa-paksakan. Dan sunat pula waktu yang lain daripada yang disebut itu, iaitu pada hari Jumaat sebelum lagi pergi kepada sembahyang Jumaat atau malam Jumaat. Tetapi pada waktu sahur itu lebih afdal seperti yang telah tersebut dahulu. Dan jangan ditinggalkan jimat itu tatkala datang daripada musafir, balik dari musafir, jimat dulu. Dan makruh jimat dengan perempuan yang bunting dan perempuan yang menyusu anaknya. Ini jika tiada yakin ia seorang akan mudarat anak yang dalam perut perempuan itu. Adapun jika yakin ia akan memberi mudarat anak yang dalam perut perempuan yang bunting, maka jimat itu haram. Tamamlah kitab Talqisul Falah pada menyatakan hukum talak dan nikah. Wa ilallah ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa yalihi kitabul hadis al musamma bi syifail qulubi wa narjullaha an yuwafiqana al amal salihah bima fihi. Maksudnya telah tamatlah kitab tentang talak dan nikah. Moga Allah memberi selawat dan salam ke atas Sayyidina Muhammad, penghulu segala rasul, dan atas keluarga dan sahabatnya sekalian, dan mengiringi kitab ini nanti kitab hadis yang beri nama Syifaul Qulub, obat bagi segala hati. Kita harapkan akan Allah memberi taufik kita semua dapat melakukan amal saleh, dan kami harap akan Allah Ta'ala bahawa memberi taufik, memberi kekuatan akan kita akan beramal yang saleh dengan barang yang di dalamnya. Wallahu a'lam. Baik, sebelum kita menjawab, ini program tanya jawab. sebelum kita jawab soalan, untuk 2 jam dia boleh? Boleh lah. Kau balik pun tak paham juga umur kita tak? Lancarkan kutipan derma untuk pembinaan tandah perempuan, tambahan dan pengurusan masjid selebihnya. Untuk Jadi perbaikan petugas-petugas masjid akan bangun sekarang ni apa ni? Akan bangun menggunakan karung yang ada contoh bertulis nombor begini 26. untuk memungut derma. Daripada petugas Jabatan Amal. Kenapa harus sedetail itu ya? Bergerak Mungkin sekarang untuk memungut derma. ada pihak-pihak yang Jangan suka balik rugi curang kerana ya. kita ada 2 perkara besar selepas ini, iaitu masuk pula kita ke sesi menjawab soalan. Dan yang keduanya, kita dimaklumkan oleh pihak masjid lepas mayang nanti kita dijamu besar-besaran beramai-ramai di rumah masing-masing. Pelan-pelan ketik, pelan-pelan ketik. Bisa Siapa aja belum Ustaz ya. tanya Saya soalan, kirain boleh masjidnya sudah tulis menyediakan makanan ya. Ternyata di rumahnya masing-masing. Sumpah. Keren sih. Baik, sambil-sambil kita memberi sumbangan derma, kita tengok soalan. Soalan yang pertama, saya ada pelera seekor anak lembu yang sesat ke rumah saya. Wah, dah saya tanya jiran dan orang kampung, siapakah punya anak lembu ini? Semua tidak tahu. Sampai Kenapa ini? boleh tak sedekah lembu ini pada pihak masjid untuk buat kenduri jamuan dan sebagainya. Baik. Apabila ada binatang yang tidak ada tuang, maka binatang itu dikira binatang liar. Ini kok ada Sama musiknya lah ya? dengan kita pergi di bukit, pergi di gunung, kita jumpa rusa kijang. Bukan hak Ini orang kok ada boleh. musiknya ini? Siapa-siapa boleh ambil. Dari Jika videonya ada ya? kebenaran dari pihak pemerintah lah. Kalau kita ambil dalam zoo lah pagar, jabat taniang tak boleh, jabat pilitang. Faham?
Jadi biasanya binatang dia. Apa maksud binatang dia? Binatang tidak bertuang. Sekalipun binatang dia itu duduk lawan dia. Jadi apabila ada anak lembu seekor, memanglah biasanya bukan anak lembu dia hak ada tuang, tapi tuang dia cari tak lembu tu terlepas dah. Tuang dia cari tak jumpa dah, jak cari dah. Siapa ke kampung orang kampung tu ambil bila. Tanya-tanya orang tak jumpa juga tuang. Begini. Dia tetap hak orang jika ada tuang dia, dan apabila sudah ditanya tidak ada tuang, tidak ada orang tahu apa, maka dikiaskan dengan lembu dia. Jadi kita boleh tasarruf dengan syarat kita kena tanda. Maknanya jika kita sembelih, jika kita makan, jika kita sedekah, tiba-tiba datang tuannya pada suatu masa, maka hendaklah kita mengganti. Macam ayam orang masuklah rumah kita, duduk di rumah kita. Ayam kita 10 ekor, ayam orang ada tumpang duduk seekor seorang. Tanya dah tuang dia, tak jumpa tak mengaku belaka tuang. Apa bertahun-tahun duduk situ, boleh sembelih. Boleh sembelih dah. Tiba-tiba lepas sembelih makan kenyang molek, tuang dia mari. Sahih dah tuang dia kata, ayam kita orang kamu duduk sini, ayam warna kuning. Faham lagi contohnya. Yang dia dah kena ganti. Wah, mesti ganti. Kasihan ya. Soalan seterusnya. Kita tinggal semayang, puasa zakat masa muda dulu, dah kita menyesal dah. Kita taubat dah, tapi kita tak qada dah. Adakah Allah tidak ampunkan dosa kita walaupun kita sudah taubat? Baik. Bagus soalan ni. Dia tinggal puasa ke, tinggal semayang ke, tinggal haji ke, tinggal zakat ke. Saking nakalnya ya. Kemudian sekarang dia sudah insaf. Dia pun bertaubat lah. Adakah dia kena qada juga? Jawabnya, ya, awak kena qada. Dia kata dah kita taubat dah kan? Jawabnya, awak belum bertaubat. Faham? Sebab taubat ni ada dua. Yang pertama, dosa yang 3 syarat saja taubatnya, iaitu berhenti buat dosa, menyesal buat dosa, berazam tidak mau buat lagi. Contoh, berzina. Faham? Berzina ni tak payah qada apa-apa. Dia berhenti berzina, menyesal berzina, berazam tidak akan mengulangi perzinaan. Sesal ni panggil taubat nasuha. Tapi kalau awak tinggal yang fardu, taubatnya 4 perkara. Iaitu berhenti tinggal. Kalau tak semayang, berhenti dah perangai tak semayang. Faham? Menyesal tak semayang. Kalau puasa, menyesal tidak puasa. Kalau tak pergi Mekah, menyesal tak pergi Mekah. Yang ketiga, tidak mau ulangi dosa ini di masa akan datang. Yang keempat, wajib qada. Jadi awak bila tidak ada qada, awak belum lagi bertaubat. Allah. Faham lagi? Sebab tu orang yang tinggal semayang, dia wajib bertaubat dengan 4 syarat. Pertama, berhenti berbuat dosa. Yang kedua, menyesal. Ketiga, berazam tak mau ulangi. Yang keempat, qada. Itu juga dengan zakat. Bila awak tak bayar zakat bertahun-tahun, bertaubat awak mesti ada 4 perkara. Berhenti dah tak bayar zakat, maknanya nak bayar dah. Menyesal, berazam tak mau ulangi dosa, dan qada. Puasa gitu. Ya. 10 tahun tidak puasa, sekarang sudah taubat, kena qada. 10 kali ya. 20 tahun lara, kaya raya, piti banyak, dok pergi Mekah. Dok pergi Tokyo, dok pergi New York, London, Perancis. Faham? Ni baru menyesal. Lepas tu taubat saja, dok pergi Mekah. Tak boleh, kena pergi. Faham? Sebab ada orang kata ni tak payah qada. Tak payah qada, kita taubat saja dah. Taubat ke mana? Qada tu taubat. Dah mudah qada, taubat ke mana? Faham? Kita hutang kan, kita pinjam hutang untuk imam masjid Raya Gading 10,000. Faham? Pasal kita itu nak buat rumah tak cukup biti. Faham? Rumah 100,000, kita ada biti 90,000. Faham? Kita pinjam untuk imam 10,000. Faham lagi? Janji nak bayar dalam masa setahun.
Lepas tahun tu imam minta lah teman hutang saya 10,000 nak bayar. Ini hilang ini yang Tak ada benar. piti. Tapi saya taubat dah. Boleh tu. Gak Boleh boleh tak? ya. Harus tetap dibayar ya teman-teman. Walaupun Tapi saya hasilnya taubat sudah dah. taubat. Ya. Mengutang orang mana wajib bayar? Dalam Sahih Bukhari, fadainullah ahaqqu an yuqda. Maka hutang Allah lebih dulu mu kena bayar. Nampak? Allah. Saya dengar ceramah jiran masjid yang tidak solat berjemaah, semayangnya tidak diterima. Walaupun saya masih semayang jemaah, anak saya di rumah. Terima kasih. Dalam mazhab Hanbali, dia lebih keras, iaitu wajib semayang di masjid jika dengar azan. Adapun dia semayang di rumah, sah. Maksudnya wajib hadir. Pandangan jumhur ulama, dia bukan fardu ain, dia fardu kifayah. Jika sudah ada orang yang mendirikan solat berjemaah, maka yang baki lagi tidak berdosa. Tetapi semayang yang berjemaah itu dapat 27, yang semayang tidak berjemaah dapat 1 saja. Faham? Jika semayang berjemaahnya di rumah tidak di masjid, maka jauh lebih afdal di masjid. Jadi pandangan majoriti bukan tidak diterima, semayangnya tetap diterima. Tapi kurang Soalan afdal. seterusnya. Nak tanya mengenai tupai, adakah halal dagingnya? Sebab saya pernah Tupai, lihat di pelawa makan rakan saya, tapi saya rasa was-was. Oh, sini makan tupai. Baik, ulama fiqh berselisih pandangan tentang makan tupai. Baik, pendapat yang agak ihtiyat, agak cermatlah. Kalau tupai itu jenis makan buah, bukan makan binatang, bukan dengan menerkam, maka halal makan. Kalau tupai itu perangai dia macam binatang buas, jangan makan. Kerana sifat-sifat dalam hadis kata, yang bertaring, yang berkuku, yang menerkam itu haram makan. Kalau kita rasa ragu, tupai ni ustaz kata boleh makan ke tak boleh? Tak usah makan kalau ragu. Sebab Nabi pesan, dakma yuri buka, Dan bolehnya karena sudah ragu ya. tinggalkan apa yang meragukan kamu, pergilah makan banyak lagi yang tidak meragukan kamu. Soalan seterusnya. Betul. Tak lama lagi PRU 15. Kita nak pilih calon mana untuk pimpin kita. Tolong Oh, bagi ini tahu. politik ya. Mana yang layak dipilih sebagai pemimpin. Baik. Masjid Jaya Gading kematian imam. Contoh. Mati imamnya. Contoh. Kena COVID. Contohlah. Maka kita perlukan seorang imam yang baru. Betul tak? Ya. Maka 2 orang akan bertanding merebut jawatan imam. Dua-dua yang bertanding ini semuanya layak menjadi imam, orang yang mukmin, orang soleh, Orang berakal. orang pandai, sedap bacanya, bacaannya. Lagi. Kedua-dua ni mana-mana menang pun dia akan jadi imam yang baik. Maka orang kampung tak wajib mengundi. Faham? Mana satu dari yang 2 orang tanding ini menang, dia akan jadi imam yang baik. Kerana dua-duanya layak menjadi imam. Okey. Tapi kalau ada 2 orang bertanding, seorang yang layak jadi imam, seorang lagi tokek air ketum. Tokek air ketum kaki itu. 6 ekor. Air ketum Maka itu yang wajib orang memabukkan ya. kampung semua memberi undi kepada naiknya orang yang berkelayakan saja. Kalau semua tak mengundi, naik yang tokek ketum kaki mabuk ni jadi imam, semua orang kampung berdosa. Allah. Faham lagi? Jadi kalau dalam pengundi PRU 15, semua parti, mana-mana pun yang menang, mereka akan mendulukan Al-Quran dan hadis sebagai perlembagaan, kemudian mereka akan menegakkan hukum Islam di muka bumi sekadar yang mampu, dan mereka akan menegakkan keadilan ke atas rakyat, maka tak wajib kita mengundi. Faham lagi? Tetapi jika ada sebahagian dari parti akan memudaratkan umat Islam, memudaratkan agama Islam, maka wajib kita memberi undi, pastikan tidak menang musuh-musuh Islam ke atas parti-parti Islam. Faham lagi? Paham. Baik. Soalan seterusnya.
Masya Allah, itulah tadi ya beberapa pertanyaan dan juga mungkin sisa ceramah dari sebelumnya ya. Itu sudah kita ikuti bersama, yang mana itu sangat bermanfaat sekali. Seperti yang dikatakan ataupun disampaikan oleh Ustadz Adhar di awal video ya, bahwasanya kalau misalnya istri lagi hamil ya, terus laki-lakinya itu nafsunya sudah memuncak. Cuma kalau misalnya melakukan hubungan badan itu bisa membahagiakan terhadap kandungan, itu tidak boleh ya teman-teman. Walaupun tidak dalam keadaan haid ya, itu harus digarisbawahi juga biar kita tetap hati-hati dalam menjaga kesehatan istri kita juga, jangan hanya nafsu kita ya teman-teman yang selalu ingin dilampiaskan ya. Itu juga hal yang sangat positif untuk kita ketahui, dan juga beberapa pertanyaan dan juga jawaban dari Ustadz Adar itu sudah kita ikuti bersama, walaupun tadi sedikit ada gangguan musik apa sebagainya. Saya nggak tahu itu musiknya dari mana. Semoga manfaat semuanya yang kita dengarkan tadi ya teman-teman, dan kita bisa berjumpa lagi di video selanjutnya dalam program ngaji bareng, atau mungkin teman-teman mau nonton bareng bersama saya, silahkan nonton di channel Fiza Official, itu channel kedua saya teman-teman. Dan saya kira untuk ngaji bareng pada saat ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.